Alors, Pina, de qui m'a semaine encore super que d'amis sur notre mienne. Ni donc c'est bon, ni donc c'est bon. Donc, la semaine encore, mais sur notre mienne. Imna 1 2 Ketu mana iku ah? Terus kana. Serak nabinya. Ni boleh duk buku. Cik sama ba khatara anak sanja. Khatara ke jani bici ko dah udah mati jok pia. Walau na amun khana amun manan manja. Dah ada tumtum la rak perungwa, tumtum dong rak perungwa. So dia mukul nak cakap dia kat nama macam jauh. Rumah mohon macam jauh dia tu buku. Jadi perungwa, kalau ini bijak ko, buat ni cah. Dah ni buat cah rumah mungkin, cah mizu kamu bayar dia. Dah ada ni rak sang jauh. Macam kau nak cakap? Yang ni buat. Mai kini nak tuk nak ha, tapi nak aku mai kiyok keno. Mana sakitnya nak, jadi tak kau main cawaya. Okey kini ma, kau kaya nak hambei a ni beya. Ya kita semua. Okey cang. Ya jadah aduk bukan. Untuk saya bukan nak nak kembali. Cang ngap ya.